Let's move this other bit. Defend the objectives. The enemy has the bomb. Get down, sniper! Bomb spotted. Aduh, aduh, dia posing orang dekat dalam rumah sebelah rumah nenek aku. Ya, orang tengah keluarkan cermat. Oh, mantap. Dalam rumah kuning tadi ada seorang. Oh, pergi mana dah? Tak tercap ni. Mati dah. Ah, ni basic tu. Lagi seorang ya? Oh, tu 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 tu. Belakang tu. Tembak. Nice. Nice work. Yeah. The next round. The objective. The enemy has the bomb. Get down. Oh, kat rumah dua tingkat tu ada orang. Rumah dua tingkat dekat B tu. Ni ke B nama dia? Ah, betul. Oh, kat A, kat A. Rumah dua tingkat tu ada. Oh, mami sniper. Belakang orang. Dekat. Oh, bukan. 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 Get down, sniper! Contact with enemy. The bomb has been planted. Sniper! Lost that round, but it's not over yet. Ready up for the objective. Bomb acquired. We've lost the bomb. Ay! Macam mana bomb tu boleh lost dekat atas seorang-seorang dia? Wish lagging tau. Target's in sight. Saya dapat bom baby. Ah, pergi mana? Dekat dia. Pak Bira. Bomb dropped. Enemy down. We got the bomb. Get down, sniper!
Sniper! Kenapa gagging ni? Teruk ni. Get down, sniper! Kena plan dekat B tau. Okay. Budak bom tu pergi mana? Pergi pelan lah. Lost the bomb. Ya Allah Tuhan. Kena. Kita pergi dekat ni lah B. Ambil dah. Headshot!